Hisap rokok eh. Aku nak cakap sikit dekat kau eh. Kau kalau tak merokok, mesti dah boleh beli kereta, dah boleh beli motor. Tapi itulah, fikirlah sikit. Habis tu, abang hisap rokok tak? Mestilah tak hisap. Ha, habis tu, mana kereta? Ha, cepatlah, mana? Tu motor, mana? Mana? Tak ada pun. Biar abang hisap rokok je lah. Mana cik main gitu?